Selamat sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Nama saya Dr. Tiu Kee Fong, Pegawai Sains Pemakanan dari Klinik Kesihatan Teriang. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda kerana sudi menghadiri latihan hari ini yang bertajuk latihan penyusuan susu ibu untuk anggota bukan klinikal. Sebenarnya setiap tahun unit pemakanan akan menganjurkan latihan seperti ini tetapi disebabkan oleh kegangan pandemik Covid tahun ini kita buat secara virtual. Untuk menggalakkan kehadiran anda semua, pihak kami mengadakan pertandingan kuis di akhir sesi ini. 10 orang yang dapat menjawab soalan kuis dengan paling tepat dan cepat akan diberikan hadiah istimewa. Tanpa melengahkan masa, marilah kita saksikan slide pembentangan latihan ini. Latihan penyusuan susu ibu untuk anggota kesihatan bukan klinikal. Kumpulan sasaran untuk latihan ini adalah anggota kesihatan bukan klinikal yang bertugas di klinik iaitu pembantu perawatan kesihatan, anggota perkeranian, telefonis, kaunselor, pegawai farmasi, penolong pegawai farmasi dan juru teknologi magma klinik. Manakala anggota yang tidak terlibat adalah RediCare, pengawal keselamatan dan catering atau sajian. Objektif untuk latihan ini diharapkan peserta akan dapat menerangkan polisi penyusuan susu ibu Malaysia dan di peringkat klinik menerangkan kepentingan penyusuan susu ibu kepada ibu dan bayi, menerangkan keburukan dan risiko kepada ibu dan bayi yang tidak diberi susu ibu, senaraikan jenis bantuan atau sokongan berterusan untuk ibu hamil atau selepas kelahiran dan akhirnya mengetahui bagaimana pematuhan kod tata etika pemasaran bayi dan produk berkaitan dapat dijarangkan topik pertama polisi penyusuan susu ibu Malaysia Untuk menjayakan penyusuan susu ibu, negara kita mempunyai polisi penyusuan susu ibu atau dikenali sebagai polisi kebangsaan penyusuan susu ibu. Dalam polisi ini semua ibu digalakkan untuk menyusui anaknya dengan susu ibu sahaja dari lahir sehingga berumur 6 bulan dan meneruskannya sehingga mencapai umur 2 tahun. Makanan pelengkap perlu diberikan mulai umur 6 bulan. Ini bermakna dari lahir hingga 6 bulan bayi hanya diberi dengan susu ibu sahaja. Tidak perlu air atau susu tambahan dan tidak perlu makanan tambahan. Topik kedua, kepentingan meneruskan penyusuan susu ibu selepas 6 bulan di samping pemberian makanan pelengkap. Merujuk kepada kolisi penyusuan susu ibu, penyusuan susu ibu secara eksklusif atau dikenali sebagai penyusuan susu ibu sepenuhnya perlu dilakukan untuk bayi 6 bulan yang pertama. Ini disebabkan kandungan nutrien dalam susu ibu sudah mencukupi untuk pertumbuhan bayi dari lahir sehingga berumur 6 bulan. Penyusuan susu ibu selama 6 bulan tanpa makanan lain sebenarnya tidak akan menjejas kadar pertumbuhan bayi. Malah, penyusuan susu ibu secara eksklusif selama enam bulan ini dapat memastikan penyerapan zat besi yang optimum dari susu ibu. Sebaliknya, pengambilan bahan lain sebenarnya boleh mengganggu penyerapan nutrien dalam susu ibu seperti zat besi. Selain itu, sistem pencernaan dan penghadaman bayi kurang daripada 6 bulan sebenarnya masih belum matang lagi untuk memproses makanan selain daripada susu ibu oleh itu pemberian air makanan atau susu formula kepada bayi berumur kurang daripada 6 bulan adalah tidak digalakkan air atau cecair lain sebenarnya boleh menghakis salutan pelindung penyakit yang dihasilkan oleh susu ibu kepada sistem pencernaan dan bayi akan terdedah kepada jangkitan dan alahan sekiranya minuman atau makanan lain diberikan selain daripada susu ibu akan tetapi selepas 6 bulan Bayi perlu mula menerima makanan pelengkap sebagai tambahan kepada susu ibu. Pada masa ini, susu badan masih sangat penting dan perlu diteruskan sehingga bayi berumur sekurang-kurangnya 2 tahun. Ini disebabkan susu ibu amat sesuai untuk bayi dan sentiasa berubah dari hari ke hari, bulan ke bulan mengikut perkembangan dan keperluan bayi bayi dapat mempelajari rasa makanan keluarga melalui susu ibunya. Susu ibu juga adalah unik dan amat istimewa kerana ia mengandungi cecair yang hidup secara aktif dalam melindungi bayi daripada jangkitan. Ini tidak dapat dijumpai di susu formula. Dengan itu, susu formula juga tidak dapat melindungi bayi daripada jangkitan tersebut. Topik ketiga, keburukan dan risiko kepada ibu dan bayi yang tidak diberi susu ibu. Apakah keburukan dan risiko kepada bayi yang tidak diberikan susu ibu? Jika kita perhatikan, sebenarnya susu ibu merupakan makanan yang paling unggul dan memenuhi keperluan pertumbuhan dan perkembangan kepada bayi. Susu ibu dapat melindungi bayi dari pelbagai jangkitan, boleh mencegah sesetengah kematian bayi, mengurangkan risiko alahan juvenile onset diabetes, obesiti dan darah tinggi. Selain itu, susu ibu juga tersedia pada bila-bila masa dan tidak perlu sebarang penyediaan. Dan susu ibu juga boleh berubah-ubah mengikut keperluan bayi di mana zat pemakanan bayi adalah terjamin di setiap peringkat. Sebaliknya, bayi boleh mengalami risiko yang lebih tinggi sekiranya tidak diberikan susu ibu. Antaranya adalah bayi boleh mempunyai risiko yang lebih tinggi untuk mendapat masalah jangkitan seperti jangkitan usus, ceri-berik, jangkitan sistem pernafasan jangkitan telinga dan salur kencing. Masalah enzima dan lain-lain alahan, ratang usus besar bagi bayi pramatang, perkembangan IQ yang rendah, juvenile onset diabetes, darah tinggi dan obesiti, serta kematian bayi dan kanak-kanak di peringkat awal usia. Dari segi ibu pula, Ibu sebenarnya boleh mendapat pelbagai faedah jika ibu memberikan anaknya dengan susu badan. Antaranya ibu dapat mengurangkan risiko kanser payudara dan beberapa jenis kanser ovari. Risiko patah tulang pinggul apabila meningkat usia atau dikenali sebagai masalah osteoporosis membakar lemak badan yang terkumpul semasa hamil dan seterusnya akan mengembalikan bentuk badan yang asal sebelum hamil mempercepatkan pengecutan rahim selepas bersalin dan melewatkan ketatangan head, menjarakkan kehamilan dan merapatkan ikatan kasih sayang ibu dan bayi sebaliknya jika ibu tidak menyusukan anaknya dengan susu badan sebenarnya ibu boleh mendapat risiko yang lebih tinggi untuk mendapat kanser payudara dan beberapa jenis kanser ovari. Masalah patah tulang pinggul apabila meningkat usia. Masalah pengekalan lemak badan yang terkumpul semasa hamil dan seterusnya obesiti. Kurang sel darah merah anemia disebabkan kurang pengecutan rahim dan ketatangan hid lebih awal ibu juga lebih tinggi risiko untuk kehamilan yang lapat dan kurang kesempatan merapatkan ikatan kasih sayang ibu dan bayi ramai di kalangan masyarakat atau ibu beranggapan bahawa susu gantian atau rumusan bayi adalah lebih baik berbanding dengan susu badan faktanya adalah Susu gantian atau rumusan bayi boleh mendatangkan pelbagai keburukan. Antaranya adalah, rumusan bayi tidak mengandungi antibodi untuk perlindungan penyakit. Bayi lebih cenderung untuk penyakit seperti ceri birik dan kekurangan zat makanan jika rumusan tidak dibancuh dengan betul. Ibu juga perlukan air masak yang bersih dan sabun untuk cuci cawan bayi. Jika perkara ini tidak dijaga dengan baik, bayi cenderung menghadapi masalah ceribirik dan masalah kekurangan zat makanan. Jika dibandingkan dengan susu badan, bayi diberi dengan susu gantian kurang kecerdasan otak. Selain itu, keburukan untuk susu gantian adalah Susu yang perlukan masa untuk penyediaan dan perlu dibancuh setiap penyusuan dan rumusan bayi adalah mahal. Ini mungkin boleh menjadikan satu masalah kepada mereka yang kurang kemampuan di mana mungkin susu rumusan bayi ini tidak dapat diteruskan atau ibu terpaksa bancuh uh, tak ikut sukatan dengan mencairkan susunya. Ini juga boleh menyebabkan masalah kekurang, kekurangan zat makanan juga di kalangan bayi. Untuk mengurangkan masalah ceri berik atau mengurangkan masalah keriru puting bayi, perlu diajar minum melalui cawan. Selain itu, ibu mungkin mengandung dalam jangka masa terdekat ini boleh mengurangkan ikatan kasih sayang antara ibu dan bayi. Gambar raja ini menunjukkan komposisi susu ibu berbanding dengan susu formula. Ramai yang beranggapan bahawa susu formula adalah lebih berhasiat berbanding dengan susu ibu. Jika kita tengok gambar ini, padahal susu, apa yang ada pada susu formula sebenarnya terkandung pada susu ibu iaitu selain daripada mineral, vitamin, lemak, DHA, ARA, karbohidrat, protein dan air, susu ibu juga mengandungi pelbagai unsur lagi yang tidak dapat dijumpai pada susu formula. Di mana unsur ini adalah sangat penting dalam pertumbuhan bayi. Antaranya adalah antibodi, hormon, antivirus, anti-alergi Anti parasit, faktor pertumbuhan dan juga enzim. Di sini nampaklah mengapa susu ibu dikatakan makanan yang paling unggul untuk seseorang bayi. Topik keempat, sembilan langkah ke arah penyusuan susu ibu yang berjaya. Untuk makluman semua. Semua klinik di daerah bere merupakan klinik rakan bayi. Untuk menjadikan klinik rakan bayi, semua klinik ini perlu memeluhi sembilan langkah ke arah penyusuan susu ibu yang berjaya. Langkah pertama adalah mempunyai polisi penyusuan susu ibu secara bertulis yang menerangkan dengan jelas mengenai galakan, sokongan, dan perlindungan kepada penyusuan susu ibu. Jika tuan-tuan puan-puan ada perhatikan polisi seperti dalam gambar raja ini iaitu polisi kebangsaan penyusuan susu ibu dan sembilan langkah ke arah penyusuan susu ibu yang berjaya di peringkat klinik memang dapat dijumpai di ruang menunggu KKIA, OBD, bilik atau sudut penyusuan susu ibu di setiap klinik di daerah Bera. Langkah kedua untuk menjadi klinik rakan bayi adalah untuk melatih semua anggota kesihatan terlibat dalam perkhidmatan kesihatan ibu dan anak dengan kemahiran yang diperlukan untuk melaksanakan polisi ini. Latihan ini sebenarnya dibahagi kepada dua kumpulan. Satu adalah untuk kumpulan anggota kesihatan bukan klinikal seperti latihan yang anda terima sekarang. Manakala latihan yang diberikan kepada anggota kesihatan klinikal sebenarnya lagi komprehensif. Iaitu antaranya adalah kursus penyusuan susu ibu 20, 20 jam iaitu 3 hari yang diperlukan untuk melatih semua doktor dan juga jururawat dalam perkhidmatan kesihatan ibu dan anak ini. Mereka yang terima latihan tiga hari ini um, selepas tiga tahun perlu menjalankan ulang kaji iaitu khusus ulang kaji penyusuan susu ibu selama sehari lah 8 jam dan setiap tiga tahun perlu buat ulang kaji supaya mereka dilengkapi dengan kemahiran yang diperlukan untuk melaksanakan polisi ini dan dapat menjayakan langkah-langkah seterusnya iaitu langkah ketiga memberitahu semua ibu hamil mengenai kebaikan penyusuan susu ibu dan cara pengurusannya keempat memberi tunjuk ajar kepada ibu-ibu cara menyusu dan mengekalkan penyusuan walaupun terpisah dengan bayi. Ini adalah penting terutamanya bagi ibu yang berkejaya. Langkah kelima adalah untuk menggalakkan penyusuan susu ibu eksklusif 6 bulan mengikut kehendak bayi on demand, dorongan bayi baby led feeding atau bayi tunjukkan tanda ingin menyusu iaitu feeding cues. Langkah keenam, menyediakan ruang dan kemudahan yang sesuai untuk ibu menyusu. Untuk makluman semua, semua KK dan KD di daerah Bera mempunyai bilik penyusuan atau sudut penyusuan yang selesa dan dilengkapi dengan kemudahan yang sesuai untuk ibu menyusu. Dan langkah ketujuh adalah membuat lawatan ke rumah untuk memberi bantuan berkaitan penyusuan susu ibu selepas kelahiran dilaporkan di klinik kesihatan. Kelapan, menubuh atau mengukuhkan kumpulan sokongan penyusuan susu ibu dan merujuk ibu kepada kumpulan ini untuk membantu mereka dalam penyusuan susu ibu. Untuk makluman semua, kumpulan Sokongan penyusuan susu ibu di daerah Bere dikenali sebagai Kursi Bere. Dan langkah terakhir adalah langkah ke-9, semua anggota kesihatan perlu mematuhi tata etika pemasaran makanan bayi dan produk berkaitan. Topik ke-5, semua ibu mampu menyusukan anak mereka sendiri. Semua ibu perlu diyakinkan bahawa mereka boleh memberi penyusuan susu ibu tanpa sebarang masa arah, saiz atau bentuk payudara dan puting yang berbeza atau kecil masih dapat berfungsi dengan baik untuk penyusuan susu ibu. Amalan sewaktu kehamilan seperti penggunaan krim, urutan payudara atau pemakaian puting payudara tiruan resh shape tidak membantu penyusuan susu ibu. Amalan seperti menggosok puting dengan tuala atau kenti puting secara melampau adalah tidak perlu atau mungkin akan rosakkan kulit dan otot yang menyokong penyusuan. Ibu perlu diajar cara penjagaan payudara dengan membersihkan dengan air sahaja tanpa guna sabun. Teknik penyusuan yang betul akan memastikan penyusuan susu ibu berjalan lancar dan susu akan terus dapat dihasilkan dengan banyak. Penyusuan yang berkesan harus mengambil kira posisi, pelekapan dan hisapan baik. Posisi dan pelekapan yang baik penting semasa penyusuan susu ibu. Ini disebabkan posisi dan pelekapan yang betul membolehkan bayi mendapat susu yang mencukupi secara berkesan mengelakkan masalah penyusuan seperti masalah payudara bengkak dan puting merekah dan melancarkan pengaliran susu ini adalah contoh posisi ibu yang betul Disebabkan penyusuan susu ibu biasa mengambil masa yang agak lama, lebih kurang 20 minit dan ke atas, oleh itu posisi ibu yang betul adalah penting. Pastikan ibu sentiasa selesa, bahu atau belakang disokong dan kaki disokong jika perlu. Ini bukanlah satu posisi yang betul. Jika kita tengok Gambar yang pertama, belakang atau pahu ibu tidak disokong. Ini mungkin boleh menyebabkan ibu kurang selesa. Dan ibu juga tidak digalakkan untuk membongkok ke hadapan. Penyusuan yang betul sebenarnya adalah bayi kepada ibu, bukan ibu ke arah bayi. Posisi bayi yang betul perlu mengambil kira empat perkara yang utama iaitu selari, dua rapat, ketiga diampu dan keempat menghadap. Yang pertama, badan bayi perlu selari dengan kepala, badan dan punggungnya dalam satu garisan. Kedua, badan bayi perlu rapat ke badan ibu. Ini bermaksud Bayi perlu dibawa ke payudara ibu. Bukannya sebalik. Seperti gambar yang saya tunjukkan tadi. Ketiga adalah badan bayi perlu diampu sepenuhnya. Iaitu kepala, bahu dan seluruh badan untuk bayi yang baru lahir. Keempat, bayi perlu menghadap payudara ibu dengan hidung bertentangan dengan payudara. Untuk menjayakan penyusuan susu ibu, pelegapan adalah sangat penting. Pastikan bayi mempunyai pelegapan yang baik dengan bukan sahaja puting dihisap oleh bayi. Pastikan tombok hitam atau Areola juga masuk ke dalam mulut bayi, terutamanya bahagian bawah areola juga dimasukkan ke dalam mulut bayi. Untuk mendapatkan pelekapan yang baik, pastikan mulut bayi buka luas. Dagunya mencecah payudara, pipi melangkup keluar. Seperti ini melangkup keluar. Lebih banyak aliola kelihatan di atas mulut berbanding dengan bawah mulut bayi. Asymmetrical latch. Dan nada hisapan bayi adalah hisap telan hisap telan dan kita boleh dengar juga bunyi menelan ini adalah perlekapan yang baik jika perlekapan salah kita boleh nampak mulut bayi dia tak buka secara meluas dagu bayi jauh daripada payudara bibir bawah tertarik ke dalam Okay. dan tidak banyak aliola dimasuk ke dalam atau lebih banyak aliola kelihatan di bawah mulut bayi. Dan hisapan yang pelekapan yang salah kita boleh dengar hisapan yang cepat dan cetek. Ini bukan disebabkan bayi tu lapar dia hisap cepat. Sebenarnya jika pelekapan salah, bayi dapat susu sedikit sahaja sebab tu mereka perlu hisap dengan cepat. Ha, dan hisapan mereka adalah cetek sebab tak cukup susu. Dihasilkan jika cara pelekapan tu adalah salah. Dan puting kelihatan lepek atau kemek selepas menyusu dan ibu boleh rasa sakit dan payudara boleh jadi pengkak. Ha, ini adalah contoh hisapan puting sahaja. Yang dengan perhisapan yang cetek ini, penghasilan susu sebenarnya adalah sedikit sahaja. Tanda-tanda hisapan yang berkesan adalah pastikan bibi bayi kelihatan kembung dan terdengar bunyi hisapan yang perlahan dan dalam serta bunyi menelan. Selain daripada uh, pentingnya posisi pelekapan dan hisapan bayi untuk menjayakan penyusuan susu ibu, sebenarnya ibu perlu mengetahui tanda-tanda bayinya ingin menyusu, iaitu tanda bayi yang lapar. Janganlah kita tunggu sampai bayi menangis. Sebenarnya, bayi mula menunjukkan dia lapar dengan membuka mulut dan mencari-cari payudara, menggerak-gerakkan bola mata sama ada dengan kelopok mata tertutup atau terbuka, membuat pergerakan atau bunyi menghisap, menjelilkan lidah atau mengecap bibir, menghisap atau memamah jari, tangan selimut atau kain atau sebarang objek yang menyentuh bibirnya, menggerak-gerakkan kepalanya ke kiri dan ke kanan dan mengeluarkan bunyi rengekkan halus. Jika semua tanda ini ibu tidak perasan, anaknya dah lapar. Barulah bayi mungkin dah rasa marah dan boleh menangis jika ibu menyusuh anaknya pada peringkat menangis atau tanda terakhir isyarat terakhir penyusuan susu ibu boleh menjadi lebih sukar kerana pada masa ini bayi sudah sangat marah dan mula mengamuk apakah tanda tanda bayi kenyang pada permulaan penyusuan, biasa bayi menegangkan tubuhnya tetapi setelah dapat menghisap dengan baik, tubuh bayi akan beransur dalam keadaan rehat. Kebanyakan bayi melepaskan payudara ibu dengan sendiri selepas merasa kenyang tetapi sesetengah bayi akan terus menghisap sehingga tertidur. Jelaskan kepada ibu perlu membiarkan. Sedangkan bayinya menyusu di sebelah payudara sahaja sehingga habis sebelum memberikannya sebelah lagi supaya bayi mendapat susu akhir. High milk yang kaya dengan nutrien serta meningkatkan lagi bekalan susu. Topik keenam, pantuan atau sokongan berterusan untuk ibu hamil atau selepas kelahiran. Ibu-ibu yang keluar dari hospital perlu diberi maklumat tentang sokongan penyusuan susu ibu. Maklumat adalah dalam bentuk risalah dan lisan yang memberitahu tentang sokongan berikut. Pertama, anggota kesihatan di jabatan pediatrik dan jabatan obstetrik dan ginekologi hospital tempat persalin. Kedua, anggota kesihatan di jabatan pediatrik dan Jabatan Obstetrik dan Ginekologi Hospital berdekatan. Ketiga, anggota kesihatan di klinik kesihatan dan keempat adalah kumpulan sokongan susu ibu di daerah. Pak contoh, bera kita ada fusi bera sebagai kumpulan sokongan susu ibu. Topik ketujuh, pematuhan kod tata etika pemasaran bayi dan produk berkaitan. Anggota kesihatan bukan klinikal juga memainkan peranan dalam menjayakan penyusuan susu ibu sama ada di klinik dan juga di hospital. Mereka perlu mematuhi kod tata etika pemasaran makanan bayi dan produk berkaitan dengan melarang promosi produk gantian susu ibu. Melalang promosi botol susu, puting susu dan puting kosong. Melalang pengedaran sampel hadiah percuma dengan produk kait gantian susu ibu. Puting susu dan puting kosong atau bahan-bahan promosi produk tersebut kepada ibu-ibu, ibu hamil atau ahli keluarga mereka. Keempat, anggota kesihatan tidak memberi produk tersenarai pada harga di bawah 80% daripada harga pasaran yang disyorkan dan tidak menerima sebarang penajaan atau insentif dalam bentuk tunai atau barangan daripada pengilang atau pengedah. Setelah anda menghadiri latihan hari ini, anda telah pun mengetahui tentang kebaikan penyusuan susu ibu oleh itu sebagai anggota kesihatan bukan klinikal macam mana anda mempromosikan susu ibu kepada ibu-ibu yang menghadiri ke klinik dua contoh yang paling senang iaitu jika anda menjumpai ibu yang ingin memberikan susu badan kepada anaknya tetapi dalam keadaan yang kurang menggalakkan mungkin anda boleh menunjukkan ibu tersebut di mana letaknya bilik atau sudut penyusuan susu ibu di klinik kita. Selain itu, anda juga boleh mempromosikan kebaikan penyusuan susu ibu kepada ibu antenator dengan memberitahu mereka kebaikan susu ibu dan mereka boleh mendapatkan maklumat yang lebih lanjut di KKIA. Ada juga boleh ada contoh lain yang boleh mempromosikan susu ibu mengikut jawatan anda masing-masing. Itu sahaja tentang latihan penyusuan susu ibu hari ini. Terima kasih atas perhatian anda.